Sementara itu, susulan acara berprestij kalender Grand Prix GP Malaysia di Litar Utara Berangsa Sepang SIC yang dijadualkan pada 30 hingga 1 November yang dibatalkan berikutan pandemik COVID-19. Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azhan Syafriman Hanif berkata pihaknya akan memulangkan wang daripada pembelian tiket itu dan belum mencapai persetujuan untuk membolehkan tiket sedia ada digunakan pada GP Malaysia 2021. Syafriman mengesahkan SIC telah menjual 20 hingga 30% tiket MotoGP berbanding penjualan tiket bagi tahun 2019 selepas Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan sejak 18 Mac lalu. Kalau dah beli tiket ni, boleh berhubung dengan pihak kami untuk mendapatkan refund balik. Kita akan beritahu lebih lanjut, katakan ada cadangan untuk boleh kita bawa balik pembelian ni untuk masa depan. Nanti kita akan contact, kita akan beritahu semua peminat-peminat yang dah beli tiket lah. Syafriman menyatakan ia bukan sahaja diputuskan penganjur MotoGP Dorna Sports, malah kerisauan kerajaan terhadap kemungkinan wujudnya kluster SIC atau MotoGP dalam pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian kepada media menerusi sidang media dalam talian. Ia merupakan kali pertama kejuaraan berprestij itu tidak dianjurkan di litar antarabangsa Sepang sejak 1999. Keputusan dibuat menerusi perbincangan bersama entiti berkepentingan iaitu Kementerian Kesihatan serta pemegang hak penganjur dan kejuaraan Dorna. Susulan pembatalan GP Malaysia, Dorna mengeluarkan kalender baru bagi musim 2020 dengan 11 baki pusingan selepas ini tertumpu di litar yang terletak di benua Eropah. Pusingan selepas ini dijadual berlangsung di GP Republic Czech dari 7 hingga 9 Ogos ini.